والعاقبة للمتقين والهادي إلى صراط مستقيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وقال الله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pertama sekali kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hidayah, taufik dan i'anah daripada Allah. Saat ini Allah masih memberikan kita kesempatan untuk kita berbuat baik. Saat ini Allah masih lagi memberikan kita ruang untuk kita berbuat kebaikan. Ruang dan peluang ini adalah sebagai tanda rahmat, hidayah dan taufik Allah. Ruang dan peluang ini adalah sebagai satu tanda kasih dan sayang Allah. Sebab itu, apabila kita diberi peluang untuk berbuat baik, tetapi kita tidak merasakan yang ini anugerah daripada Allah, ia adalah satu kesilapan yang besar. Saya pernah bercerita dengan tuan-tuan, bukan sebab kita sihat, kita boleh datang ke rumah Allah untuk berbuat baik. Bukan sebab kita ada kekuatan, badan kita kuat, kita boleh mengangkat dua tangan kita untuk melakukan takbiratul ihram. Bukan sebab kita ada harta, kita boleh menginfakkan harta kita pada jalan Allah. Jika mana tidak di dalam anugerah daripada Allah, hidayah dan taufik Allah, nescaya mulut kita sekali-kali tidak akan mampu mengucapkan kalimah tasbih, istighfar, salawat kepada Allah Subhanahu wa taala, bersalawat kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika mana hidup kita ini tidak ada rahmat Allah, nescaya kita akan dalam keresahan, kebinasaan, kecelakaan. Jika kita rasa kita mampu buat kebaikan tanpa pertolongan Allah, kita silap. Jika kita rasa kita mampu buat disebabkan kita tahu, kita silap. Bukannya kita dapat berbuat ibadat ini disebabkan kita tahu. Bukan kita dapat meninggalkan kejahatan ini disebabkan kita tahu.
kita dapat berbuat kebaikan ini adalah anugerah daripada Allah. Kita dapat meninggalkan kejahatan ini adalah anugerah daripada Allah. Bukan sebab kita tahu. Banyak perkara yang kita tahu. Tapi kenapa banyak perkara yang kita tak mampu buat? Banyak perkara yang kita tahu. Tapi kenapa banyak perkara yang kita tahu untuk kita tinggalkan, kita tak mampu tinggalkan? Kalaulah kita boleh buat kebaikan itu disebabkan kita tahu, sampailah kita gagal untuk bangun malam. Kita kata kita tahu. Kalaulah kita mampu buat kebaikan itu sebab kita tahu, sampailah kita gagal untuk puasa sunat. Kalaulah dengan sebab kita tahu ini kita mampu berbuat kebaikan, sampailah kita gagal untuk baca Al-Quran setiap hari. Kita jangan lupa, tuan-tuan. Allah tunjuk kepada kita, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kita mau buat ibadah, tetapi jikanya ta'abbud kita ini tanpa pertolongan Allah, kita takkan mampu buat. Sebab itu, tuan-tuan, jangan bongkak dengan diri kita. Jangan bongkak dengan ilmu kita. Jangan bongkak dengan sihat kita. Jangan bongkak dengan kekuatan kita. Jangan bongkak dengan pangkat kita. Jangan bongkak dengan setiap nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita. Jika mana tidak ada rahmat Allah, nescaya kita tidak akan mampu untuk melakukan apa-apa kebaikan. Sebab itu, tuan-tuan, Allah didik kita dalam bulan ni. Masyhur kita dengar dalam kuliah tentang Isra' dan Mi'raj. Apa yang kita dapat daripada kita dengar ceramah Isra' Mi'raj, tuan-tuan? Saya 54 tahun, bermakna saya telah dengar hampir 44 kali cerita yang kita dengar berpuluh-puluh kali ini. Apa yang kita dapat? Saya tanya diri saya, tuan-tuan tanya dari tuan-tuan. Yang kita duk sambut Isra' Mi'raj ini berpuluh-puluh tahun, apa yang kita dapat? Apa yang kita belajar? Apa yang kita amalkan? Daripada apa yang kita ceritakan? Kita tak mau cerita jadi cerita, tuan-tuan. Kita tak mau cerita jadi cerita. Sampai tahun depan kita akan dengar cerita yang sama. Sebab itu kalau kita lihat selepas selesainya peristiwa Isra' dan Mi'raj, ada dua golongan. Satu yang membenarkan cerita Isra' dan Mi'raj, lalu ia beramal dengan Isra' dan Mi'raj. Kedua, yang mendengar tetapi menidakkan akan peristiwa Isra' dan Mi'raj. Kita tanya dari kita dari golongan yang mana? Apakah kita ini membenarkan atau menidakkan? Apakah kita ini dari golongan yang membenarkan atau kita dari golongan yang menidakkan? Apa yang saya boleh bawa kepada tuan-tuan tentang perkara ini? Antaranya, tahun terjadi peristiwa Isra' dan Mi'raj dipanggil tahun kesedihan Nabi. Ketika Nabi dalam keadaan yang terlalu sedih, lalu Allah anugerahkan kepadanya akan satu hadiah yang besar, iaitu hadiah Isra' dan Mi'raj. Apa yang kita boleh ambil daripada perkara ini?
jika mana kita dalam keadaan penuh dengan kesedihan, ubatnya adalah Allah. Jika mana kita dalam keresahan, ubatnya adalah Allah. Jika mana kita dalam bermasalah, masalah demi masalah, masalah demi masalah, ubatnya adalah Allah. Tahun itu bapa saudara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal. Selepas meninggalnya bapa saudara Nabi, maka meninggalnya isteri Nabi. Setelah meninggalnya isteri Nabi, tahun yang sama, tahun yang mana umat Islam diboikot akan pemboikotan makanan, jual beli tak boleh, nak dapat makan tak boleh. Tahun tu cukup susah. Dan ada riwayat mengatakan isteri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat disebabkan sakit kerana terlalu lapar. Tahun itu juga Nabi meminta bantuan ke Taif. Bukan bantuan yang Nabi terima, tetapi Nabi menerima luka-luka di badannya. Sehingga Nabi menadahkan kedua tangannya, Ya Allah, jika seluruh makhluk di bumi ini membenci aku, maka aku redha, Ya Allah. Tetapi jika mana engkau membenci aku, Ya Allah, aku tidak redha sama sekali, Ya Arhamar Rahim. Allah kurniakan kepada Nabi kita akan Isra' dan Mi'raj. Sebab itu, kalau kita ada masalah, banyak mana masalah kita, ubatnya adalah Allah. Ni yang Nabi ajar kepada kita. Selama kita hidup bertahun-tahun ini, kalau kita ada masalah, kita cari siapa? Kalau kita dalam keadaan resah dan gelisah, siapakah yang pertama yang kita cari? Kita dengar Isra' Mi'raj. Apakah kita mendahulukan Allah Subhanahu wa ta'ala? Sampai Allah didik kita, tuan-tuan, dalam Al-Quran, ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Orang yang sentiasa ingat Allah, hati dia tenang. Allah habaq dekat kita lagi. Uzkuruni azkurkum. Kau ingat aku ingat kamu, kata Allah. Saat kita lupa Allah, saat kita tak pedulikan Allah, masa kita sihat, kita tak peduli pun Allah. Masa kita senang, kita tak peduli pun Allah. Masa kita kaya, tak peduli pun Allah. Tapi masa sakit, barulah kita nak sujud dengan Allah, semayang hajat, minta dan sebagainya. Masa kita sihat, masa kita sakit, barulah nak sujud, minta dengan Allah, semayang dan sebagainya. Sebab itu Allah jelas kat kita beberapa kali dalam Al-Quran. Sedikit daripada hamba-Ku yang bersyukur kepada Allah. Bila kita dapat nikmat, kita mula lupa Allah. Bila kita ditimpa bala dan sebagainya, pada waktu itu kita mula nak rapat dengan Allah. Tuan-tuan, tidak ada jalan lain seorang hamba ini melainkan dia sentiasa bersama dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini Allah didik kita. Sebab itu dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj, tuan-tuan, Allah didik kita. Orang yang nak hampir kepada Allah, orang yang nak sebenar-benar hampir dan dekat kepada Allah dengan tidak ada apa-apa hijab. Seperti yang berlaku kepada Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hati dia kena bersih. Sebab itu kita dengar cerita
qalbun Nabi dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulama nyatakan kat kita dalam kitab tasawuf, orang yang nak hampir dengan Allah, dia kena buang segala aghyar dalam hati dia. Apa aghyar itu? Dunia yang sentiasa bagi masalah kat kita. Selama ni tuan-tuan, tak ada dunia yang tak bagi masalah kat kita. Ada duit jadi masalah. Ada tanah jadi masalah. Ada rumah jadi masalah. Semua masalah. Kadang-kadang kita bagi alasan, sebab apa tak boleh main masjid? Saya sibuk, Ustaz. Sebab duk cari rezeki. Pasal apa tak boleh nak mengaji? Saya sibuk, Ustaz. Masalah keluarga saya. Kenapa kita tak selesaikan seperti mana Allah telah selesaikan masalah Nabi? Semakin kita ada masalah, semakin kita dekat dengan Allah. Bukannya semakin kita jauh dengan Allah, masalah itu tidak akan selesai. Allah menggembirakan hati Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan hampirkan Nabi kita kepada Allah. Allah kurniakan kepada Nabi kita peristiwa Isra' dan Mi'raj. Tuan-tuan, selama kita hidup ini, masalah itu yang berpusing dalam hidup kita. Benda yang sama yang kita selesaikan daripada muda sampai tua. Tak penat ke tuan-tuan, kita selesaikan masalah yang sama yang tak pernah selesai? Tak letih ke tuan-tuan, kita selesaikan masalah yang sama dalam hidup kita dari muda sampailah? Benda yang sama itulah yang berputar dalam kehidupan kita, tak pernah selesai. Walaupun Allah didik kita nak selesai semua masalah, maka kata Allah, hampir dengan Allah. Tapi kita tak mau ikut kata Allah, tuan-tuan. Kita rasa kita mampu nak selesaikan masalah kita tanpa Allah. Kita rasa kita mampu selesaikan masalah kita tanpa pertolongan Allah. Tuan-tuan lupakan Allah habaq dalam Quran, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Orang yang bertakwa kepada Allah, Allah bagi jalan keluar semua masalah dia. Dan Allah kurniakan kepada dia rezeki yang tidak mampu ia fikir, yang tak tahu dari mana jalan dia. Sebab itu tuan-tuan, ini didikan Allah. Kenapa kita tak jadikan Al-Quran ini sebagai imam kita dalam kehidupan kita? Kenapa kita ini jadikan teori-teori kita selain daripada Al-Quran ini sebagai ikutan kita? Kita nak selesaikan masalah, tetapi kita mengambil teori yang selain daripada Al-Quran. Tuan-tuan, mampukah teori yang selain Al-Quran ini menyelesaikan masalah hidup kita? Besok, kalau kita mati, boleh tak kita nak jawab Quran itu imam aku? Masa hidup ini, kita tak ambil pun Quran sebagai imam kita. Imam, ikutan kita dalam hidup, ikutan kita dalam menyelesaikan masalah, ikutan kita dalam berkeluarga, ikutan kita dalam berniaga, ikutan kita dalam bermuamalah.
Allah tunjuk kat kita semua. Kenapa kita tak ambil Quran? Kenapa kita pakai teori kita? Kenapa kita pakai otak kita? Otak yang tak mengikut Al-Quran. Kenapa? Tuan-tuan, Quran ini sekadar baca saja kan? Khatam setahun sekali. Kita bangga, tuan-tuan, saya khatam Quran setahun sekali. Kita terlupa, kita mengumpat 100 kali dalam tahun tu. Kita bangga, tuan-tuan, kita pergi umrah 4 kali setahun. Kita terlupa, tuan-tuan, kita maki orang beratus-ratus kali. Mana pergi umrah kita? Mana pergi Quran kita? Tu yang selalu saya kata, mulut yang baca Quran inilah mulut yang membuka aib orang lain. Mulut yang baca Quran inilah mulut yang memaki antara jemaah-jemaah yang lain. Mulut yang baca Quran inilah mulut yang membuka aib di antara kita. Hebat mana kita, tuan-tuan? Bolehkah orang kaki mengumpat masuk syurga? Kita jangan tengok amal ibadat kita dulu. Kita kena tengok jahat kita dulu. Kita jangan tengok amal saleh kita dulu. Kita tengok kejahatan kita dulu. Apakah kejahatan kita telah kita bersihkan dalam hidup kita? Apakah maksiat kita telah kita bersihkan di dalam kehidupan kita? Kita jangan tengok amal soleh kita dulu. Kita tengok jahat kita dulu. Sebab kejahatan-kejahatan yang kita buat ini menjadi asbab kita terhalang untuk masuk jannah Allah. Antara aghyar yang disebutkan oleh ulama adalah nafsu dan makhluk. Kita kalah dengan nafsu kita sendiri, tuan-tuan. Nafsu yang jahat ini, Nabi kata nafsu ammarah. Nafsu amarah ini masih belum keluar daripada neraka Allah. Ulama dia sebut dekat kita tentang sifat-sifat nafsu amarah ini, tuan-tuan. Antara dia pemarah. Kita buang tak lagi pemarah kita. Ni antara sifat nafsu amarah yang disebutkan oleh ulama. Kita bawa kereta maki orang ke tak? Macam mana kita boleh kata kita ahli syurga? Kita masih duduk nafsu amarah? Kita sayang duit kita lagi tak? Sebab antara sifat nafsu amarah ini, kata ulama, bakhil. Kita sayang tak harta kita lagi? Tuan-tuan, kita belajar ilmu tasawuf, hubud dunia ni, sifat mahmudah ke sifat mazmumah? Kita bukan belajar nak jadi alim, tuan-tuan. Kita belajar sebab nak jadi baik. Tahu tak pakai. Tahu tak guna. Kita belajar ni sebab kita nak jadi orang baik. Bukan nak himpun ilmu. Kalau ilmu kita himpun tetapi kita tidak amalkan ilmu kita, nescaya ilmu ini akan menjadi laknat atas kita besok di yaumul akhir. Antara orang yang akan dipanggil oleh Allah di padang mahsyar besok dan akan dihumbankan ke dalam nerakanya, apa kata Nabi? Antaranya orang
yang ada harta, dia bersedekah dalam keadaan dia tunjuk pada semua orang. Kedua, Nabi kata, orang yang ada ilmu, tapi dia tak beramal dengan ilmu dia, macam saya, duk pandai cakap saja, marah tak boleh buang lagi, kedekut lagi dengan kata tak mampu nak bagi sedekah ke orang. Walaupun Nabi ugut kita, lagi kuat sayang kita dengan dunia, besok Nabi kata, lagi sakit mati. Kita seolah-olah macam tempah, minta mati itu sakit. Kita macam minta, tuan-tuan. Kita minta seolah-olah macam minta. Umur kita hampir kepada kematian, tetapi kita masih lagi buat apa yang Allah larang kat kita. Antara sifat-sifat yang dikatakan sifat nafsul ammarah, kita memberontak dengan kebaikan. Bila kita berada dalam keadaan kebaikan, kita berasa tak suka. Kita berasa tak setuju. Kita berasa lemah. Yang ni tanda nafsu ammarah. Jika tanda itu ada pada kita, kita masih lagi berada di dalam neraka Allah, dan kita tak boleh keluar lagi dalam neraka Allah. Apa yang Nabi ajar kepada kita tentang peristiwa Isra' dan Mi'raj, Nabi bagi tahu kita tentang neraka Allah. Kita dengar puluh-puluh kali dah. Kita percaya tak neraka ni? Kalau kita percaya, pasal apa kita duk gagah kata orang lagi? Kita percaya tak azab kubur ni? Kalau kita percaya neraka, azab kubur, pasal apa kita duk gagah bergaduh adik-beradik lagi? Kita percaya tak neraka ni azab? Kalau kita percaya, pasal apa kita gagah duk bergaduh sesama kita lagi? Tuan-tuan, berselisih pendapat tak apa, tapi jangan kita bermusuh. Islam tak ajak lagu tu. Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hanbali, Imam Maliki, mereka berselisih pendapat, tetapi mereka tak pernah bermusuh dan bergaduh. Sebab apa? Allah. Sebab mereka ahli syurga. Kita sebab apa? Sebab kita masih tak boleh keluarkan diri kita daripada neraka Allah. Kita rasa kita ahli syurga. Ahli syurga apa? Yang bermusuh sama-sama orang Islam. Ahli syurga mana? Ahli syurga yang membenci saudara Islam yang lain. Ahli syurga mana yang ada sifat menghina umat Islam yang lain. Yang mana semua kita faham. Umat Islam ini saudara. Kita nak kata kita orang baik macam mana, tuan-tuan? Tuan-tuan, syurga ni tak ada ruang untuk orang jahat. Tuan-tuan, syurga ni tak ada ruang untuk orang yang jahat, kata Nabi. Yang layak masuk syurga ni orang baik saja. Tuan-tuan, Nabi ada ajak kita tak benci orang.
Saya nak tanya, kalau ada, tolong beritahu saya dan saya akan betulkan isi kuliah saya. Tuan-tuan pergi Madinah kan? Kita dengar dalam sejarah di makam perkuburan Baqi' itu hampir ribuan adanya permakaman sahabat-sahabat Nabi di dalam, yang mana pernah terjadi satu peristiwa orang kafir Quraisy serang umat Islam sehingga masuk ke dalam masjid membunuh umat Islam pada ketika itu. Tapi ketika pembukaan kota Mekah, Nabi boleh maafkan semua orang yang bunuh sahabat-sahabat Nabi. Nabi boleh maaf semua orang yang tak mau jual makanan kat Nabi beberapa lama. Ada riwayat mengatakan sahabat ambil roti bekas makanan orang kafir Quraisy di tong-tong sampah, dibersihkan makanan tersebut, lalu mereka makan sisa-sisa Allah, sisa-sisa makanan orang kafir. Nabi tak pernah benci mereka. Nabi kata, aku maafkan hampa semua. Maka layaklah Nabi orang, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Layaklah Nabi ni orang yang pertama masuk syurga. Kita yang tepuk dada, aku ahli syurga. Tapi kita masih benci orang lain. Kita masih benci mak kita. Ada anak yang benci pak dia. Ada pak dan mak yang benci anak menantu dia. Ada adik-beradik yang benci adik-beradik dia. Tak ada pasal apa pun. Pasal tanah pusaka saja. Kita tempah diri kita untuk masuk neraka Allah. Pasal kita tak setuju dengan menantu kita saja. Kita tempah masuk neraka Allah. Kita baik tara mana, tuan-tuan? Kita saleh tara mana, tuan-tuan? Jangan ukur semayang saja. Tuan-tuan, tuan-tuan pernah dengar cerita kan ada satu orang perempuan di zaman Nabi. Lalu dia ni puasa siang hari, malam semayang tak berhenti. Tapi dia zalim dengan seekor kucing. Lalu sahabat bertanya kepada Nabi. Nabi jawab, dia ahli neraka. Tuan-tuan, kalau zalim dengan seekor binatang pun Nabi kata ahli neraka, macam mana kalau kita zalim dengan orang? Kita ni sebenarnya sombong. Tak mau minta maaf dengan orang. Tak mau bagi maaf dengan orang. Sombong. Kita ni nampak saja macam tak ada apa-apa. Tapi kita ni sombong. Walaupun Nabi ugut kita. Walaupun Nabi dah bagi tahu kat kita. Orang yang ada di dalam hatinya. Walaupun sebesar zarrah. Sifat sombong dan riak, maka kata Nabi, haram atasnya syurga Allah. Kita berani cabar Nabi. Kita berani cabar Allah. Aku takkan maafkan. Kita sombong. Kita sombong dengan diri kita, kedudukan kita.
Kita terlupa yang Nabi pernah kata kat kita 1400 tahun yang dulu. Kita buat tak peduli saja kata Nabi. Kita tak boleh buang kesombongan yang ada dalam diri kita. Tak apalah. Kalau kita tak mau masuk syurga, kita buatlah macam mana yang kita buatlah. Tak apalah. Kalau kita tak mau masuk syurga, kita ikutkanlah kesombongan kita tu. Dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj, Nabi beritahu kita. Nabi beritahu kita tentang syurga. Ada satu peristiwa, tuan-tuan pernah dengar kan? Sekejap lagi saya berhenti. 8.40 lah. 8.40 lah. Nabi dengar satu tapak kaki kat dalam syurga. Betul tak? Nabi pun tanya, Ya Jibril, tapak kaki siapa tu dalam syurga? Jibril kata, itulah tapak kaki muazzin kamu. Saya tahu, tuan-tuan tak. Siapa muazzin Nabi? Bilal bin Rabah. Tuan-tuan, perangai kita sama tak macam Bilal bin Rabah? Perangai kita sama tak macam Bilal bin Rabah? Biarlah orang nak kata apa pun, aku tetap dengan Allah dan Rasul. Biarlah aku susah macam mana pun, orang seksa aku, orang zalim aku tetap tak mau tinggalkan Allah dan Rasul. Boleh tak tuan-tuan kita pegang Islam itu macam Sayyidina Bilal bin Rabah? Boleh tak tuan-tuan kita amalkan Islam ini seperti mana Bilal bin Rabah? Layaklah tuan-tuan, tapak kakinya didengar oleh Nabi pada peristiwa Isra' dan Mi'raj. Boleh tak kita dapat macam mana Bilal dapat? Sebab Sayyidina Bilal ini, dia sayangkan Nabi lebih dari segala-galanya. Saya tanya diri saya, tuan-tuan tanyalah diri tuan-tuan. Kita kata kita sayang Nabi. Apa yang kita dah buat untuk Nabi? Saya nak tanya diri saya tanya diri tuan-tuan. Hak selalu orang cerita pasal Nabi ni, orang cerita ibadat Nabi ke, orang cerita akhlak Nabi? Jarang kita dengar semayang Nabi, jarang kita dengar Quran, baca Quran Nabi, jarang kita dengar puasa Nabi. Yang selalu kita dengar cerita, Nabi ni baik. Ada satu orang Badui tarik ridak Nabi sampai berbekas. Nabi tak marah. Boleh buang marah tuan-tuan? Boleh tak masuk syurga ni kita buang marah kita? Seorang suami jangan terlalu marah, jangan ada marah tinggi suara dengan isteri dia. Seorang isteri jangan tinggi suara dengan suami dia. Kita kata kita nak ikut Nabi, maka ikutlah sunnah Nabi itu daripada dalam keluarga kita dahulu. Tuan-tuan pernah dengar cerita tak Nabi marah bini dia? Pernah tak tuan-tuan dengar cerita Nabi tengking bini dia? Ada tak tuan-tuan dengar cerita? Kalau ada, beritahu saya boleh tak? Kita kahwin 30 tahun, berapa puluh kali, ratus kali, ribu kali kita marah bini kita. Kita kata kita ikut Nabi.
ikut tang mana? Kita kata, kita nak masuk syurga, ikut Nabi. Isteri yang nak masuk syurga, ikut seperti mana Ummul Mukminin. Macam mana isterinya Nabi, kita ikutlah. Macam mana Nabi dengan keluarganya dan anak-anaknya, ikutlah. Tuan-tuan, kita seorang ayah, berapa kali kita peluk anak perempuan kita? Oh, saya peluk Ustaz masa anak saya kecil. Kalau anak kita dah besar-besar macam mana? Anak kita yang umur 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, kita tak peluk dah. Pasal apa tak peluk? Pasal apa tak cium? Nabi cium lagi Sayyidatina Fatimah Az-Zahra. Nabi cium anak perempuan dia, tuan-tuan. Sampai Nabi kata, orang yang ada 3 anak perempuan dan dia sabar dalam mendidik anak perempuan dia, maka Nabi kata, aku syafaat dia untuk masuk jannah Allah. Kita kata kita ikut Nabi. Tuan-tuan, kita ni sebenarnya banyak salah. Semayang kita hebat, puasa kita hebat, baca Quran kita hebat. Rupanya banyak benda lain yang kita lepas pandang. Saya selalu cakap dalam kuliah saya, kita hebat tak mana pun, wahai anak-anak muda, kalau hampa gagal dengan ibu bapa hampa gagal semua benda. Hampa hebatlah macam mana pun, tapi hampa gagal dengan mak dan pak hampa gagal semua benda. Ada satu orang muda mai jumpa saya, Ustaz, tolong doa saya, dia kata. Saya dalam masalah, banyak masalah tak boleh selesai. Saya kata jangan jumpa saya. Mak ada lagi ya? Ada Ustaz. Pak ada lagi tak? Ada Ustaz. Maka besok hampir jumpa pak hang, hampir jumpa mak hang, cium dia, peluk dia, cakap apa dengan dia? Mak, pak, tolong redakan abang dan redakan hidup abang. Baru ni ada satu murid saya, tuan-tuan, dia mengaji dengan saya daripada tahun 90-an lagi. Dia mai jumpa saya bawa anak dia. Anak laki-laki dia. Saya tanya dengan dia, yang ni anak nombor berapa? Dia kata anak sekian. Mengaji mana? Mengaji universiti. Saya panggil anak. Saya kata, hang mau tak berjaya dunia akhirat? Mau Ustaz. Mulai malam ni. Saya kata, hang kena niat lagu ni. Ya Allah, aku belajar ni, mudah-mudahan dengan asbab aku belajar ini, ya Allah, berjayakan aku, dan setelah aku berjaya, aku akan berkhidmat untuk mak dan ayah aku dengan sebab kejayaan ini. Kalau hang niat, hang belajar, dan hang nakkan kejayaan dunia dan akhirat, hang kena niat untuk ibu dan ayah hang. Selagi mak dan ayah kita masih hidup. Kalau tak, kita gagal. Saya nak tanya lah. Orang yang sebaya dengan saya dan lebih tua daripada saya, pernah tak kita kecil hati dengan anak-anak kita, tuan-tuan? Sambung.
Jangan kata tak pernah. Jangan kata tak pernah. Kita tak pernah langsung. Saya tak pernah langsung Ustaz kecil hati dengan anak saya. Bohong. Tuan-tuan, kalau kita sendiri pernah kecil hati dengan anak-anak kita, mak pak kita dulu, dia tak pernah kecil hati dengan kita. Ke kita belagak. Aku ahli syurga. Kita takut kecil hati mak dan ayah kita itu mereka bawa masuk dalam liang. Dan kita tak sempat pun minta ampun dan mereka tak ampun dengan kita pun. Kita duduk bergaduh dengan mak kita. Kan pasal apa pun tuan-tuan, mak kita sayang adik kita. Masa hidupnya dia bagi tapak rumah tu kat adik kita, kita marah dengan mak kita. Lalu kita tak mau balik kampung, tak mau tengok mak kita. Sebab tak nak saja. Mak kita pun kecil hati. Tuan-tuan, syurga ni susah. Sebab itu Nabi cerita kat kita, aku tengok orang yang masuk neraka, Nabi kata ramai. Kita dengar cerita Isra Mi'raj, lepas dengar makan nasi, balik tahun depan kita ulang balik cerita yang sama. Tapi kita tak berubah. Macam tu lah. Dengar Isra Mi'raj tahun ni mengumpat, tahun depan pun mengumpat juga. Dengar Isra Mi'raj tahun ni bergaduh, tahun depan bergaduh juga. Tu yang saya kata, cerita jadi cerita. Lagi apa yang kita dapat dari peristiwa Isra Mi'raj? Tuan-tuan, Nabi ajak kita jangan lepaskan diri kita daripada munajat kepada Allah. Minta dengan Allah Ta'ala. Jika benda-benda ni kita tak dapat, tuan-tuan, tanda hati kita rosak. Jika benda-benda ini kita tak mampu nak amalkan, tanda hati kita mula dalam keadaan rosak dan mula kerah, kata orang. Sebab itu tuan-tuan, di akhir kalam, orang yang hati dia rosak, apa kata ulama? Satu, dia buat dosa, dia tak rasa itu dosa. Dia buat dosa, dia tak rasa pun itu dosa. Dia tak pernah rasa salah pun. Dia bergaduh dengan orang, tak pernah rasa salah. Dia kata ke orang, dia tak pernah rasa salah. Dia hina orang, dia tak pernah rasa salah. Dia kedekut piang, dia tak pernah rasa salah. Dia rasa dia betul lah hidup dia. Tuan-tuan, hak yang rasa betul dalam hidup ni siapa dia? Iblis saja. Iblis ni, dia rasa dia betul dalam hidup, dia tak pernah salah. Natijah dia, yang berlaku kepada iblis, tidak ada ruang syurga untuk dia. Ini kita kena pegang. Antara tanda orang yang rosak hati dia, kata ulama, dia mengaji cukup ligat, tapi apa ilmu yang ada kat dia, semua dia tak amal. Ulun mengaji, satu pun dia tak main. Tuan-tuan, ilmu ni kalau tak main, dia dosa tak? Dosa tak? Kita tahu tak mengumpat ni haram?
Tahu tak kata orang ni haram? Tahu tak hina orang ni haram? Bukan saya tak tahu, bukan tuan-tuan tak tahu. Tapi pasal apa kita duk buat lagi? Tahu tak kedekut ni haram? Tahu tak sayang dunia ni haram? Saya tahu Ustaz. Pasal apa kita duk buat lagi? Jadi nak salahkan tahu kah? Kita nak salahkan siapa ni? Tuan-tuan, jangan sampai kita dah masuk liang baru kita menyesal. Saya ajak diri saya, tuan-tuan, kita mula berubah. Pasal apa saya ajak semua orang berubah? Tuan-tuan, gempa bumi ni bukan kat Turki saja. Kemarin berlaku di Ghana pula, tuan-tuan. Saya bukan cerita pasal gempa bumi. Saya cerita bila Nabi kata kerap berlaku gempa bumi, Nabi kata dah nak kiamat dah dunia ni. Masalah dia bukan masalah kiamat. Masalahnya kita tak berubah lagi. Dunia dah nak dikiamatkan oleh Allah, kita tak berubah lagi. Kita nak tunggu bila, tuan-tuan? Kita nak tunggu bila? Bila? Nak tunggu bila? Nak berubah bila? Kita nak tunggu jadi orang baik bila? Kita nak tunggu jadi orang saleh bila? Kita nak berhenti mengumpat bila? Kita nak bangun malam bila? Kita nak tak mau cinta dunia bila? Kita nak tak mau jadi orang yang pemarah ni bila? Nak tunggu bila, tuan-tuan? Saya bukan nak cerita pasal gempa bumi, tuan-tuan tahu. Nah? Tanda hati yang rosak, apa kata ulama? Beramal, tapi tak ikhlas. Antara jalan tidak ikhlas ini, dia buat amal tunjuk ke orang. Ni zaman lah, tuan-tuan. Apa amalan yang orang tak tunjuk ke orang? Pergi sedekah, tengkar gambar, tunjuk ke orang, masuk dalam Facebook. Pergi mengaji, tunjuk ke orang. Baca Quran, tunjuk ke orang. Apa lagi yang kita nak tunjuk ke orang? Semua nak tunjuk ke orang. Kita tahu dah, buat amal, tunjuk ke orang, yang tu riak. Tapi kita orang pandai, orang mengaji. Dia kata kalau dapat nikmat, kita kena cerita dengan orang. Ada dalam Quran kata dia. Kita orang bijak, tuan-tuan. Tak apalah, buatlah. Jangan sampai kat sana kita tercengang. Ya Allah, mana sedekah aku? Ya Allah, mana amal soleh aku? Ya Allah, mana puasa aku? Ya Allah, mana umrah aku? Ya Allah, mana tawaf aku? Allah kata tak ada dah. Hang buat semua tunjuk orang. Hang tawaf, hang tunjuk orang. Hang pergi umrah, pergi tunjuk orang. Hang doa dalam raudah pun hang beritahu orang. Mana ada pahala dah? Tak ada. Hang mintalah dengan orang yang hang tunjuk tu. Hadis ni sahih, tuan-tuan. Hang beramal kerana orang, besok dekat akhirat Allah suruh kita minta dengan orang yang kita tunjuk tu. Semua nak beritahu orang. Tuan-tuan, jangan jadikan Facebook ini buat kita masuk neraka, tahu. Saya nak pesan ni sebelum saya mati. Jangan jadikan media massa ini asbab kita masuk neraka. Jadikan asbab media massa ini kita boleh masuk syurga. Nah,
Ni saya pesan semua orang. Mungkin Allah ambil nyawa saya sebelum Ramadan, kita tak tahu. Sebab kita tak tahu siapa yang Allah pilih. Ada kan doa. Tadi imam pun baca kan. Ya Allah, berkatkan kami dalam bulan Rajab dan bulan Syakban. Sampaikan umur kami dalam bulan Ramadan. Ni doa Nabi. Rasan tak? Bila nak sampai saja bulan Ramadan, ramai berita kematian yang kita dengar. Betul tak? Betul. Antara ramai-ramai ni yang besok yang orang dengar berita kematian ini, siapa yang Allah pilih? Mungkin saya kot. Mungkin saya. Siapa orang hati yang rosak? Kata ulama, orang yang tak redha dengan pemberian Allah Ta'ala. Siapa lagi? Mereka yang selalu mengkebumikan jenazah, mengiringi jenazah, tetapi mereka tidak mengambil iktibar tentang kematian. Kalau ada sifat itu pada kita, maka kata ulama, hati kita sedang dalam kerosakan. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian, saya rasa cukup setakat ni pertemuan saya dengan tuan-tuan. Saya minta maaf lah. Malam ni intonasi saya agak tinggi. Kadang orang yang rajin ikut saya lepas kuliah, dia selalu tanya. Dia kata, pasal apa malam ni intonasinya berbeza? Ya. Saya jenis orang yang kuliah tak ada persediaan. Kadang-kadang kitab duduk depan, saya tak baca pun. Saya tak baca pun, tuan-tuan. Ya. Itu tuan-tuan tolong doakan saya nak. Tahu. Jadi sebelum saya tutup, macam biasa, saya minta tuan-tuan doakan saya minta 3 perkara. Pertama, tuan-tuan doakan saya, isteri, anak-anak, menantu, cucu saya, keluarga saya, dan orang yang berada di samping saya, supaya kami dapat jadi orang saleh, orang baik, hidup sebagai orang baik, dan mati sebagai orang baik. Kedua, tuan-tuan tolong doakan madrasah kami, 2 madrasah di Selangor, dan 1 madrasah di Kuala Terengganu. Dan untuk pengetahuan jamaah di masjid ini, Masjid Ibadur Rahman ini, saya minta doa tuan-tuan, mudah-mudahan Allah permudahkan beberapa urusan kami. Saya minta doa saya. Antaranya urusan pembinaan masjid di madrasah kami di Kuala Terengganu. Untuk makluman tuan-tuan, hampir siap. Lebih kurang dalam 80% sekarang ini. Dan yang keduanya, tolong doakan saya dapat mengumpul dana sejumlah RM109,000 untuk kita membayar taksiran penukaran status tanah madrasah tersebut daripada pertanian kepada pendidikan. Sebab madrasah ini tepi jalan besar macam masjid tuan-tuan. Tepi jalan besar madrasah ini. Memang tepi jalan sungguh. Jadi kami baru ni telah memohon, lama dah kami telah mohon untuk penukaran status tanah. Alhamdulillah diluluskan dan taksirannya sebanyak RM109,000. Tuan-tuan tolong doakan, ya Allah mudahkan untuk saya membayar akan taksiran tersebut, sebab tempoh yang diberikan kepada kami 6 bulan. Jadi tolong doa. Tolong doa. Tuan-tuan jangan buat berkecam. Saya tak minta buat apa kutipan malam. Kan boleh dengar macam ni muka com. Mulalah ustaz nak idar tabung dah. Tak ada, tuan-tuan jangan risau. Tuan-tuan bukan tak kenal saya. Saya bukan jenis orang idar tabung. Saya tahu tuan-tuan kedekut piang. Tengok muka pun kenal. Muka kedekutnya, peluk duitnya. Sebenarnya saya bercakap di Selangor tuan-tuan. Sebenarnya RM109,000 ni tak banyak pun.
Kalaulah orang yang mengaji ni, orang tak kedekut, saya kata. Tak susah pun, tuan-tuan. Contoh macam malam ni, kita ada 100 orang lebih, 150, 200 orang. Kalau seorang 1000, tuan-tuan, selesai. Tapi kita ni nak untuk Allah Ta'ala, banyak 1000. Kita tak boleh lawan sahabat, tuan-tuan. Sahabat nak masuk syurga, bila dengar saja ayat fastabiqul khairat, tengok sahabat macam mana. Sayyidina Umar separuh daripada harta dia. Kita ciri tu tak ada, tuan-tuan. Ciri-ciri ahli syurga tu tak ada. Kita pakai semayang dia. Saya semayang tak tinggal, tuan-tuan. Saya semayang tak tinggal, Ustaz, 5 waktu. Puasa Senin Khamis. Memang tak tinggal. Mengumpat tak tinggal. Kedekut piang. Sama. Tuan-tuan tolong doa. Tuan-tuan, minta maaf dah. Ustaz kasar malam ni. Dah sekali-sekali apa salah. Sekali-sekali cueh itu. Kan selalu cueh. Sekali lah. Cueh itu pun sikit saja. Cueh. Orang lah terlalu kecil hati, tuan-tuan. Lembut sangat hati. Tak boleh lah. Cueh kita kutih lah kutu saja. Muka. Dia buat muka yang kita tak tahan tu. Nah, macam itulah anak-anak akhir zaman. Nah, kan boleh apa sikit, dia marah mak dia marah pak dia. Itu yang kedua. Yang tiga, jadi samalah permintaan saya di mana-mana masjid pun. Saya harap pihak masjid tak bagi apa-apa dekat saya saguati, sebab saya akan tak terima apa-apa saguati disebabkan kuliah. Jadi itu saya daripada saya. Wa akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, tolong kami ya Allah untuk kami jadi orang baik. Ya Allah, tolong kami ya Allah supaya kami dapat jadi ayah yang baik. Ya Allah, tolong kami ya Allah agar kami dapat jadi anak yang baik. Ya Allah, tolong kami ya Allah agar kami dapat akan isteri yang baik dan kami memperolehi akan anak perempuan yang baik. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kurniakan atas kami akan sahabat-sahabat yang baik. Ya Allah, kurniakan atas kami menantu-menantu kami di kalangan orang-orang baik. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami mohon ya Allah, berikanlah sedikit daripada rahmat-Mu atas kami ya Allah, atas isteri kami, anak-anak kami, keluarga kami. Berikanlah kasih sayang atas kami, berikan keredaan-Mu atas kami ya Allah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna